Lanjut berita utama hari ini, UMNO PAS bangkit isu keputusan Mahkamah Tinggi mengenai kalimah Allah. Berita sepenuhnya, mesyuarat jawatan kuasa perunding Mufakat Nasional MN yang berlangsung malam ini menggesa kerajaan membawa keputusan penghakiman berhubung isu penggunaan kalimah Islam ke Mahkamah Rayuan. Menerusi kenyataan dikeluarkan MN, gabungan itu menyatakan keprihatinan amat serius terhadap keputusan Mahkamah Tinggi yang membenarkan penggunaan kalimah-kalimah Islam oleh orang bukan Islam dalam penerbitan masing-masing. Mesyuarat juga menggesa Kerajaan Persekutuan untuk mengambil inisiatif menyegerakan pelaksanaan pengharmonian sistem perundangan negara dalam kerangka pelembagaan persekutuan menurut kenyataan itu. Kenyataan itu turut memaklumkan mesyuarat juga bersetuju untuk terus mengukuhkan MN. Sekian isu hangat pagi ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.